persoalan tentang kenapa BTS mahukan Pulau Pinang. So first, kedudukan Pulau Pinang yang saya pijik ialah Pulau Pinang terletak di tengah di tengah-tengah laluan antara timur dan barat. Yang kedua, BTS mahukan Pulau Pinang untuk sebagai pusat pemerintahan barat. Yang first, BTS nakkan negeri China, tetapi China tidak mahukan barangan BTS. Mereka hanya mahukan barangan alam Melayu antaranya emas, perak, biji timah dan paratus. BTS mahukan Pulau Pinang sebagai pusat pengumpulan barang barang di alam Melayu sebagai untuk pertukaran dengan negeri China. Yang ketiga, pusat pelabuhan persinggahan sebagai tempat membaiki kapal, membekalkan makanan dan minuman serta memudahkan penjelajahan British ke rantau Asia Pasifik. Yang keempat, Pulau Pinang dijadikan pangkalan tentera untuk mempertahankan tempatan British di India daripada ancaman ancaman Perancis. Yang kedua, British dapat bersaing dengan Belanda Okey, tahniah. Terima kasih. Okey. Okey, saya berani nak bagi lah. Alright. Ada lagi yang berani? Saud. Nak bagi TV 6 ni. Nopal nak? Nopal dia allergic dengan kamera. Alright. Tak apa.